Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin. Channel seadanya dipersada sebuah pementasan yang baru. Jadi bagaimana hendak kita mulakannya? Bila mana cerita selama 2 tahun lebih telah hilang di dalam sekelip mata. Lantas akan ada yang bersorak, akan ada yang bergembira kerana seadanya telah lenyap ditelan di zaman. Waimah apapun, setiap bicara gelombang yang disampaikan telah sampai, telah meresap. Pastinya ada jiwa yang memahami sebuah cerita selama 2 tahun lebih. Titipan kepada anak-anak warisan dunia Melayu yang mereka gentar. Maka nyatalah pada malam ini sebuah pementasan. Orang-orang Melayu itu ditakuti, dihormati dan cuba dilenyapkan, dan telah berlaku sejak ribuan tahun. Permata warisan Bonda Pertiwi hilang ditelan zaman. Maka di dalam kita melihat apa yang telah berlaku, yang mana acap kali saya katakan yang tinggal hanya sisa-sisa haruman, ingatan dan kenangan leluhur warisan bangsa yang agung ini. Alhamdulillah, setiap yang terjadi itu pasti ada hikmahnya. Setiap lafaz yang saya utarakan, yang telah saya berikan, pastinya telah berkumandang. Dan terima kasih kepada sidang hadirin yang telah menghantar mesej, bertanya khabar, mendoakan dan masih mengenang akan kisah seorang tua di hujung senja. Malam ini seperti mana yang acap kali saya katakan, malam ini mungkin merupakan malam terakhir bagi saya seorang hamba Allah di bumi Melayu. Takdir telah menimpa tanah air kita ini. Serba-serbi, dikala kegelapan meraja, dikala dunia dihentak dengan berbagai cerita, gosip, media sosial, bencana muka bumi, ada yang mengatakan senjata alam, HAP. Ada yang menyatakan isu vaksin. Ada yang menyatakan Dajjal telah keluar. Ada yang mengatakan dunia ini telah dipenuhi dengan Ya'juj dan Ma'juj. Ada yang mengatakan kita sudah di akhir zaman. Berbagai cerita wujud di dalam pementasan sebuah kehidupan. Pada malam ini, saya kembali sekali lagi di udara, tetapi di dalam bentuk yang berbeza, di dalam cerita yang berbeza. Kenapa ya? Kerana kita pakai media asing. Media asing itu adalah lamannya YouTube itu sendiri, gelanggangnya yang mereka pegang. Di sebalik tabir perantara-peranti yang sidang mendengar bicara dan suara saya tanpa melihat wajah. Setiap yang kita perdengarkan, sama ada secara dilafaz dengan gelombang yang dimainkan oleh lidah ini, terzahir, terpahat, menjadi parut kepada hard drive saya, kemudiannya kepada server dan juga lingkaran-lingkaran gelombang yang mereka rakamkan. Pada setiap detik, ketika dan waktu, ada getaran, ada olahraga, ada olah rasa dan kejiwaan. Ada gendang yang dipalu di dalam jiwa anak-anak bangsa. Ada yang pening, ada yang berfikir, ada yang gentayangan. Apakah tabuh yang kita palu pada setiap masa? Adakah
kita masih lagi tidak mengerti, tidak memahami kenapa kita ada di sini. Lantas pada malam ini, di dalam mengenang sebuah perjalanan jejak warisan, alhamdulillah di sebalik tirai recording masih ada lagi yang tersisa di dalam laptop saya. Dan telah juga dizahirkan beberapa naskah buku untuk tatapan anak-anak warisan. Kenangan di dalam saya meninggalkan titipan kepada anak-anak warisan pastinya telah memasuki, telah menjadi cahaya di dalam hati nurani dan kalbu bagi yang telah diizinkan oleh Yang Maha Esa. Inilah dunia Melayu. Kita tidak pernah rugi. Apa yang kita kumandangkan itu kekal abadi sepanjang zaman. Inilah yang terjadi di awal jejak warisan ketika saya hadir ke Pulau Besar. Bermula di sebuah kampung yang dinamakan Kampung Lalat. Saya kata Kampung Pening Lalat. Jadi malam ni saya mula baliklah satu sidang yang agak panjang. Kerana dia perlu suatu reminiscent, kata manusia, iaitu mengenang kembali masa yang telah berlalu. Maka pada suatu petang, hadirlah saya dengan anak bongsu saya di sebuah kampung, sebuah kedai yang dikatakan kedai Kampung Lalat di Melaka. Maka seorang lelaki tua hadir, berpakaian serba hitam, yang memberikan saya ingatan akan pawang atau bomo atau pengamal paranormal. Maka itulah sebenarnya kali kedua saya ke Melaka. Suatu ketika dulu ketika saya masih kecil. Sekarang di usia yang telah berkahwin dan mempunyai anak, saya kembali ke Melaka. Lantas saya bertanya kepada orang tua itu, "Pak Cik, ada tak tempat yang menarik di negeri Melaka ini? Adakah satu tempat atau masjid yang lama dan menarik?" Maka di situlah dikabarkan perihal Masjid Kampung Hulu. Maka hadirlah saya buat kali pertama di Masjid Kampung Hulu. Dan kali pertama itu tidak ada apa-apa yang pelik. Tetapi pada kali keduanya berlakulah suatu benda yang bertaraf paranormal. Itulah kesannya, titik bermulanya jejak warisan saya di tanah air Bonda Pertiwi. Jejak warisan bermula di Masjid Kampung Hulu, Melaka. Berlaku yang mana saya akan kongsi hadirnya haruman yang tidak pernah saya hirup, rasai atau jamah atau kecapi seumur hidup saya ketika menunaikan solat fardu maghrib. Maka disitulah saya mula mengenali akan barang yang gaib di sebuah tapak ibadat orang Melayu Islam di bumi Melaka. Maka hari berganti hari, bulan berganti bulan. Selalulah saya bila ada kelapangan hadir ke Melaka singgah di Masjid Kampung Hulu. Lantas pada satu hari bertemulah saya dengan seorang musafir di Masjid Kampung Hulu. Di situ seorang lelaki tua yang baru keluar daripada penjara. Usia mudanya dunia gangster. Di hujung hayat dia kembali dan bermusafir di Masjid Kampung Hulu. Lantas saya membelanjakan pakcik tersebut secangkir kopi, kan. Pakcik ngopi lah dulu, kan. Sebatang rokok. Lantas saya bertanya, ada tak tempat yang seterusnya yang bisa atau ada benda pelik lagi? Maka ditakdirkan oleh Yang Maha Esa, "Tuan, apa kata Tuan ke Pulau Besar?" Itu dia, tuan-tuan. Kita orang Melayu lahir di bumi Melayu.
zaman saya lahir, kita jarang baca buku kan. Kita juga zaman saya tu membesar, dia tidak ada internet kan. Dunia saya dunia telefon, pakai wayar, dunia telegram, pakai tok tu kan orang kata. Maka saya pun rasa saya perlu ke pulau besar. Maka selang seminggu berikutnya, saya sampailah ke pulau besar. Dan sekali lagi, kali pertama saya menjejakkan kaki di pulau besar. Dan kali pertama di hadapan pusara Sultan Aulia tersebut berlaku lagi sesuatu peristiwa yang tidak masuk akal. Daripada masjid ke Pulau Wali, daripada masjid Kampung Hulu Melaka ke Pulau Besar Melaka. Di Pulau Wali tidaklah timbul cerita bid'ah, khurafat, kekuatan dan juga kesaktian. Ianya bicara wali. Ianya cerita kesufian. Ianya cerita mengenal. Ianya cerita memahami Yang Maha Mencipta. Di dalam jubahnya, kewaliannya Sultan Arifin, Sultan Aulia Pulau Besar. Maka bermula daripada dua titik besar di dalam hidup seorang lelaki tua. Ni dah tua tu, masa tu umur saya dah 40-an. Dekat 40-an. Sekarang ni dah 50-an. Maka berkelanalah saya di Pulau Besar selama hampir 2 tahun lebih. Berbagai pengalaman, peristiwa dan juga pembukaan berlaku di Pulau Besar. Dan pada hari ini, di malam ini, dan pada minggu ini insya-Allah, cerita Pulau Besar akan dihadapkan kepada bekas mantan Perdana Menteri. Jadi isu Pulau Besar ni dia ada rantaian. Kita orang Melayu bisa saja berdebat berkenaan dengan khurafat, berkenaan dengan tawasul, berkenaan dengan berbagai polemik terhadap dunia tasawuf itu sendiri. Tetapi secara peribadi saya katakan Pulau Besar lebih baik daripada buruk. Kadang dalam mengenang zaman-zaman saya bermusafir sendirian, hampir 2 tahun di Pulau Besar, di situlah saya bertemu dengan berbagai ragam manusia. Ada yang mengaku sekian-sekian, ada yang datang dengan berbagai hajat, dengan berbagai cerita, kisah, kehidupan, dan akhirnya mereka sampai ke Pulau Besar di dalam sebuah pengharapan agar doa mereka termakbul. Bagi saya, pada sidang malam ni, di dalam mengenang Pulau Besar, ianya adalah tempat menagih, memohon dan merasakan dan menjiwai secebis kasih sayang dan harapan. Dalam kita mengenang sosok-sosok dan juga peribadi yang dipusarakan, yang disemadikan di Pulau Besar, tonggak kepada kehadiran mereka dan takdirnya mereka berada di situ, di sebalik riuh pekak kan, orang yang hadir hampir zaman dulu padat kan. Zaman kalau kita kata Omadin pun pergi bertapa ke pengamal-pengamal mistik ke Pulau Besar. Ada yang mengagungkan Pulau Besar daripada berbagai sudut. Tetapi pada malam ni saya katakan kenangan saya di Pulau Besar lebih kepada kejiwaannya tadi. Suatu pulau yang hati-hati yang menangis, hati-hati yang merintih, hati-hati yang sedang diuji dan ditempa, dicoba dengan berbagai ujian di muka bumi, terlepas dan sampai ke sebuah pulau. Di pulau itu seolah-olah mereka telah meninggalkan tanah besar. Mereka terasing daripada segala masalah dunia. Di situ ada sosok, di situ ada tanda, di situ ada insan-insan yang hampir dengan Yang Maha Esa. Ada wali,
ada tapak wali, ada cerita warisan dan sebagainya. Di sebalik tabir, mistik, mitos, naga, kan, panglima gaib, nenek kebayan, jebat, hang tuah adiputra, orang bunian dan paranormal. Hati. Bagi saya, titik dan jantung kepada Pulau Besar Melaka adalah tempat. Tempat di mana mereka yang menangis, mereka yang patah hati, mereka yang telah hilang tempat mengadu kepada manusia, hadir di dikatakan sebidang tanah di tengah-tengah Selat Melaka lautan tadi, bermohon, berhajat di sisi mereka yang mereka rasai bertaraf wali Allah. Apakah itu wali? Kita bisa saja kan yang berdebat isu apa itu wali, ada tak ada, siapa tu aulia, makam dia bagaimana. Tapi di Pulau Besar, walaupun Sultan Arifin hanya tinggal nama, tapi saya merasakan dan melalui pengalaman saya peribadi, air mata pengunjung yang benar-benar sedang dalam tangisan, baginda mengusap. Baginda memeluk jiwanya. Ada harapan, ada kasih sayang, ada secebis ketenangan bagi mereka yang ada masalah. Bukanlah kita, kalau kita tak pernah susah, kita tak pernah menderita, kita tidak pernah dizalim, kita tidak pernah dikejar, kita tidak rasa kita keseorangan tergapai-gapai, kat mana hendak kita lari? Kat mana hendak kita mengadu? Bagi yang telah hilang keluarga, bagi yang telah dirampas, bagi yang telah disisihkan, malah atas sebab takdir ataupun kesilapan di dalam memilih dan percaturan hidup, kita menderita. Setiap insan kat muka bumi sebenarnya tidak mahu kepada kekayaan, tidak mahu kepada kekuasaan, tidak mahu kepada dunia sebenarnya. Jiwa yang tenang. Setiap insan mahu mengecapi kebahagiaan. Tetapi kita diulit, digoda dan dihasut dengan amarah hawa nafsu, kekayaan, penguasaan, pemerintahan, kegemilangan, keangkuhan dan sebuah ketinggian mengatasi yang lain. Maka kebanyakan orang-orang yang saya ketemui dan saya santuni di Pulau Besar suatu masa dahulu adalah insan-insan yang menangis di dalamnya tetapi tidak menunjukkan tangisannya. Kadang kita hadir ke masjid Pulau Besar, ada orang yang berdiam, ada orang yang menadah tangan, mengharapkan doa mereka dikabulkan. Tapi kita bayangkan pada malam ni, dikala dunia sudah tidak memandang mereka, mereka sudah tidak ada tempat hendak mengadu, mereka hadir dan dipusara berdekatan dengan pusara wali tadi dalam masjid Allah tadi, mereka dapat merasakan ketenangan di sebuah pulau. Mak Saleh kata sanctuary, tempat perlindungan, ada keselamatan. Cukuplah di tengah padang pasir yang kering kontang daripada utara sampai selatan, ada sebuah pulau di tanah Melayu yang memberikan secebis ketenangan kepada jiwa-jiwa yang menangis. Inilah sebuah cerita, dan saya pendekkan cerita daripada masjid Kampung Hulu ke Pulau Besar dan akhirnya ke Gunung Jerai, turun ke Perak dan kemudian ke Ledang, ke Banjaran Titiwangsa dan hutan di wilayah Tanah Melayu. Inilah kenangan jejak warisan yang kini recordingnya sudah hilang kan. Ini cerita. Jadi kembali kepada isu Melayu. Apa itu Melayu? Siapa itu Melayu?
Apa erti menjadi Melayu? Apa nilai dia? Kan? Sebenarnya orang Melayu itu siapa? Apa maksud menjadi Melayu? Kan? Melayu itu Islam. Orang Melayu semuanya beragama Islam. Tapi ada juga di masa ini telah murtad, telah membuang kemelayuannya tadi. Di sebalik tirai jejak warisan, jejak kesufian di tanah Melayu, maka kita pastinya akan berdepan dengan sosok-sosok di dalam alam Melayu, Hang Jebat, Hang Tuah, kan? Panglima Hitam, makhluk-makhluk gaib, jin di tanah Melayu. Kerana tanah Melayu ni banyak cerita. Tanah Melayu ni dunia yang berwarna-warni. Umpama yang Buddha katakan nirwana. Inilah warna-warni pentas semenanjung tanah Melayu. Alhamdulillah kan, kita bersua muka kembali di dalam video pertama di channel seadanya terbaru. Ambillah sebentar waktu yang kosong ketika saya nak menyalakan sebatang rokok. Hiruplah nafas panjang-panjang. Rasakanlah udara, gelombang, mentari walaupun di siang ataupun di tengah malam ketika recording ni saya buat. Tanah ini ada auranya. Tanah ini ada ketenangannya. Tanah ini ada nilainya. Tanah ini ada serba-serbi. Dunia Melayu amat besar. Di dalam jiwa sidang pendengar yang hampir dengan jiwa saya, sebenarnya kesamaan kita kerana Melayu itu ada nilai. Kita ada jiwa Melayu. Kita dapat merasakan ada sesuatu di dalam darah daging kita yang semakin kita menghampiri kemelayuannya tadi, kita dapat merasakan lebih tenang, lebih aman, lebih damai, lebih teratur. Seolah-olah ada suatu rahsia besar. Ada suatu peti khazanah di dalam warisan Melayu kita yang kita pun ternanti-nanti, tercari-cari, malah seluruh dunia cuba menutup daripada kita membuka peti tabut kemelayuan kita. Ini soal diri. Walaupun tak ramai seperti saya tahu, saya faham. Kita tidak perlu menipu diri. Kita dapat rasa, saya dapat rasa, sama macam di awal jejak warisan. Ada sesuatu yang mendesak untuk saya mencari kembali warisan leluhur saya. Jadi, kalau saya kadang-kadang ada bunyi slang logat kan, cerita logat ni ada dalam video sebelum dipadamkan, akan saya upload balik. Logat macam bunyi Jawa, macam bunyi Sunda, macam bunyi Nusantara. Kejap-kejap dia balik jadi orang Kedah, jadi Perak kan. Tapi Melayu tetap Melayu. Jadi wahai sidang pendengar, bagi yang merasakan nilai warisan ini ada nilai, tetapi warisan ini ketika ini berdarah. Ada tangisan, ada air mata yang mengalir. Kezaliman sedang berlaku. Sejarah lama ditutup. Sejarah sebenar ditutup daripada kita dan anak-anak warisan kita. Suatu peristiwa yang besar telah melanda tanah bonda pertiwi kita. Suatu penutupan sejarah menjadi satu komplot yang terpalit dengan dunia di luar. Hampir kalau kita katakan peristiwa Pasir Salak termasuk Kedah Tua, Gangga Negara Beruas, Ayutthaya, Kota Ayahanda, Kota Ibunda dan pemakaman dan tapak Adam itu sendiri.
Sejarah ini amat besar. Dunia Melayu bukan yang saya nak claim. Saya sebenarnya lebih mudah kalau saya katakan Melayu itu tidak ada nilai. Malah kalau saya nak jadi lebih kasar, hatta Melayu itu hanyalah orang asli yang ada bangsa bercawat, saya bersyukur. Itulah datuk dan nenda saya. Itulah mereka seadanya. Mereka tetaplah leluhurku. Hatta mereka hanya memegang tamadun seorang petani. Tetaplah. Kalau kita katakan apa? Kalau saya ini keturunan seekor kambing gurun ke kancil di tengah hutan tanah Melayu, saya terima. Saya akur. Tapi tetaplah saya akan katakan dan saya kenali, kancil itulah tok nenek saya. Atau dalam setengah peribahasa dia kata, Tok Fauzi ni keturunan burung merebuk. Burung dulu, saya burung tak ada masalah. Tapi perlulah dinyatakan, itulah kami burung. Itulah kami kancil. Itulah kami Raja Wali Sakti. Itulah kami Garuda. Itulah kami Merung Mahawangsa. Kenapa perlu kita melupakan, menutup dan menidakkan siapa kita sebenarnya? Jiwa. Beza jiwa dengan pakaian luar, beza. Jauh berbeza. Ada yang muka Jawa, ada muka sawah matang, ada muka kulit putih, ada yang handsome, ada yang hidung penyet. Itu luaran. Melayu itu jiwa. Melayu itu ada jiwa dan raganya. Jadi inilah orang-orang dunia di kala ini melihat daripada kulit. Bahasa Melayu yang acap kali saya bicarakan hampir setiap malam. Bahasa jiwa bangsa. Kan? Apa ada dengan bahasa Melayu? Sebentar lagi, sidang berikutnya, NASA yang pergi hantar roket ke bulan, mengkaji planet dan galaksi, mencipta sistem bahasa berteraskan Sanskrit. Tapi andai mereka kenal bahasa Melayu, matematik bahasa Melayu, pasti mereka buat algoritma dan bahasa. Mereka dah buat bahasa JavaScript kan. Ini antara pendedahan dan juga perdebatan dan juga fakta, bukan auta, bukan sembang kari. Yang sedang dan bakal mencorakkan dunia. Amat duka cita, amat kesian kalau kita selaku orang yang waras di kala ini menidakkan kepada anak-anak warisan bangsa kita, keturunan kita, akan permata yang Allah telah kurniakan kepada warisan ini, dan kita tidak mengguna pakai dan mengkabarkan akan intipati, ulasan dan juga buah. Buah ada isi, ada ulas. Kan? Ada pati dia, ada haruman dia, ada rasa dia. Itulah orang Melayu. Orang Melayu serba-serbi, memegang rahsia. Alam beralam. Amat duka cita kalau kita langsung dah tak peduli dan membiarkan orang luar mengguna pakai barang warisan, sedangkan kita membuang, menghina dan mengikut orang luar yang mencuri, mengambil dan mengguna pakai permata warisan bangsa. Kita bakal bersambung dalam babak seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.